맞아. 플리즈. 아, 나이스 나이스 나이스. 오 마이 갓. 오, 드라키야 드라키. Rings closing. Throw an arc. My solo pushing. Oh. Wes. Cilok pa. Cilok pa. Ulti. Yo. Mati mati. Iko iko. Guys, what? Mati mati mati. Oh, nice. Mana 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 mana. Thank you. Oh. Yeah, no. Oh, AK on. What the? Black. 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 Lo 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 ngal. Konnichiwa motherfucker. Eh. Hey, hey. Konnichiwa. Konnichiwa. Reloading. Really? Woo! That one's out for the count. I am the killer, dude. Oh no. Come here. You. My aim. Hmm. Seguro. Udah sih kita tinggal sore mana? Lari lari. Broker armor. Eh bilan. Don. Oh nice. Okay. Bola aso. Oh. Pegangan satu. Sip sip sip. Ayo. Ada sini sini. Kucing heal tadi. Lanjut ini. Eh, kau pecah lagi? Bisa masuk ini video lagi itu baru jadi paket aku cowok ada lagi. Oke, let's go. Latihan di oke
Let's. Hero. Woo! Wait. Mati. Iko ayo. Woo! Reloading. Patay ko. Sige. Woo! Oh no. Fuck. Hindi atas ko na what? Ow, ow, ow. The oosh! Cut. Kacau nih. Yang lagi. What the fuck? Guy. Mira, that was the last of that squad. Nice work. Let's go, let's go, let's go. Whoa, that's right. Woohoo! Now it's misalnya duitnya ada. Oh, belakang aku jauh. Nice. Just eliminated the whole squad. Exciting. No, aku jeblok. Ya, semua turun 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 cek. Oh, musuh sudah. Nice. I got some. Mati mati. Ayo ayo. Tapi biru sana. Oh. Wes. Set. Masuk, masuk. Mati kabeh tak di dalam. Satu lagi sana. Nah. Ah, tudo com a mãe. Oh, nice. Eh, lo sekan. Yeay. Mati parah dah. Dia tilam. Oh. Ikut, ada satu lagi, pecah. Iya,
Nice. Sun, sun, keep it, sun, help. Hello. Oh. Nico. Nico. Ah, you Nico. Rumah, rumah, apa saja dah sign for. Ayo, besok, besok. Ah, oh, wah enak ya. Ikut, ikut. Lo, lo. Oh, kakak, atur, atur. Acur reload aku. Mati ya. Dan tiga. Bisa satu gak sih? Iya. Yes, mati. Nice, nice. John, John satu dapat kill lah. Balik deh. Oke. Balik, balik, balik. Dia flash link. Oh, saya kan minta saat mau saya cek. Dua. Mati kami. Ada batu aku. Nak. Alap. Orang mati. Mati balik. Oh, lu. Lu. Wes. Tapi dua orang kok di situ. Teleport. Oh, nice. Yeah.